Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita cuba nak adjust reading totalizer dekat flow meter Mac 6000 Siemens. First, kita kena tahu ini button undur, ni button select, ini button enter. Okay, mula-mula kita kena masuk sini dulu. Tekan hold sampai jumpa password. Sampai jumpa password. Password dia 1000. 1000. Kalau tekan sini dia akan tukar ke next angka. Okay, 1000. Nah, enter. Tekan pilih sel apa tu? Reset mode. Reset mode dan enter. Okay, kita pilih totalizer preset. Totalizer 1 preset. Bukan reset, reset kosong. Kita totalizer 1 preset. Okay, press. Okay, ini button tukar, yang ni button next angka. Ni tengok nampak tu dia gerak-gerak. Okay. Okay, selepas kita dah tukar, Lock. Tekan lock. Nampak di sini dia macam ke bawah sikit. And then tekan lah. Tekan ni kot. Ni. Tekan sampai keluar dia activate. Tekan enter. Nampak. Totalizer 1 preset activate. Tekan enter. Jangan lupa tekan, nanti dia tak tukar. Okey lah. Tunggu balik. So dapat bacaan.